Jadinya berapa orang lagi yang ada tu? Apa? Padang Cina. Padang Cina. Padang Serai. Mawar Pulai. Mawar Pulai, ha, Mawar Pulai. Kasih Lugok. Kasih Lugok pun ada. Ada Sungai Petani. Sungai Petani, Kuala Lumpur. Abang saya arwah lah tau. Ha, yang tahu. Dan? Johor kan? Lima orang lagi ada orang kata tu. Dengan ikut seorang. Eh, bukan dengan ikut, Batu Putih. Oh, macam tu rupanya. Saya tak tahu. Anak lima orang. Ha? Anak saya lima. Lima? Okey lah. Tu kira cara duduk dalam lah. Dah dalam pun saya lima dah. Haa, sebelum tu. Ha. Weh, dia jadi kes macam mana tu? Kes apa? Tak kes tu kes macam mana? Kawan ambil motor. Sampai 8 tahun, 9 tahun lah. Pada orang. Kira-kira gantung, kira gantung. Oh, dia lah. Sampai kira gantung tu. Gantung lah. Special ni, ni lah. Apa Asmah Halil lah. Tapi dia DJ. Oh, dia pun lepas dah kan. Tak apa lah, Alhamdulillah. Eh, tak lama ke? Dia betul je, 3 tahun je. 3 tahun pun, tapi hukuman dia daripada kira gantung dia ampunkan tu. Oh, jangan main. Saya lawan menang. Lawan menang pula. La ilaha illallah. Tapi pasal lawan menang pun dah sampai 7, 8, 9, 10 tahun dekat 10 tahun ni. Macam mana cerita? Rupanya lama duduk dalam. Itu kata undang-undang Malaysia. Aduh. Pada orang no. Eh, yalah kadang-kadang ada kes-kes ke undang-undang ni. Kes. Orang yang mati pun ada. Dah mati dulu. Lepas tu baru dibuktikan tak bersalah pun ada. Kalau kena kes-kes macam tu nanya. Dah. Ayo. Kalau terlepas tu boleh gagal baik sikit tapi lama juga kita dah terperam duduk duduk. Jalan lalu mandi jalur jalan tu saya nampak tu jalan sana. Ha. Nampak kereta lalu ni. Ha. Ah, mana tadi saya lalu dah hala tu. Kalau kata telefon daripada sana ni. Ha. Awal lagi lah. Saya mula telefon tadi daripada mana eh? Sini. Tak, duduk di kedai tu. Pun. Masa saya telefon duduk di kedai tu dah. Ha. Dah lepas di situ betul. Saya dah lepas ke depan lah tu. Oh, sebab saya tanya tu daripada sana tadi dia kalau tunjuk. Mari telefon daripada Petang Kilian tadi. Saya betul kalau main belah ni tu rumah besar Belan lah. Tu rumah 2 tingkat tu. Lepas kan kita rumah 2 tingkat tu kita kok ni tu mak. Oh, macam tu no. Sudah. Saya ni ke rumah lepas ni. Dia Ho ho ho. Ha. Senang tak boleh tu lah. Okay lah. Macam mana beli? Bagi mereka tengok lah. Tanya mereka kenal dah kan. Ha? Ni bulan 12 nak pergi Batu Bahat ni. Pak Long kawasan ni apa kata? Dia. No? Pak Long kawasan. Bulan 12 nak pergi Batu Bahat. Bang Sulung kawasan.